kami dari pemain film Indigo. Saya Amal Manopo. Dan saya Alendo Syarif. Dan kali ini kita mau ditantang Whisper Challenge. Yeah. Apa? Ini dangdut. Gue kenceng banget gak sih? Oke, kita langsung main ya. Serius ini kalimatnya nih. Aduh, bau ketek. Apa? Aduh, bau ketek. Tawa lagi lo. Jawab, tawa. Aduh, bau ketek. Aku. Aduh. Aku. Aduh. Angklung. Aduh. Adek, tadi yang pas kamu ngomongin panjang, tau gak aku denger apa? Apa? Aku mau nete. Astagfirullahaladzim. Aduh. Aduh. Aduh, bau ketek. Iya, aduh mau nete. Ah! Lu beradu, apa sih? Enggak, aduh bau ketek. Aduh. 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 Aduh, bau. Aduh. Bau. Bau. Ketek. Aduh bau ketek. Yes! Kok gua dengernya aku mau nete sih? Salah ya? Cenggil jangan bersedih. Ya joget aja terus. Cenggil! Cenggil! Wintrek kali! Apa? C. Z. C. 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 Gil! C. Gil! Gil! Gil. Gil. Cegil. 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 Jangan. Zahan. Jangan. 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 Bersedih. Bersedih. Yes. Aja deh. Oke, chemistry. Gak usah marah-marah dong. Enggak marah-marah. Tua. Wa. Tua. Cuaks. Cuaks. Tua. Hah? Tua. Tua. Yes. Tua. Tua-tua. Keladi. Yes! Bener. Oke, terima kasih semua. Belum. Kantong. Entok. Kantong. Entong. Kantong. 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 Kresek. Kantong. Kantong kresek. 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 Merah. Kantong kresek marah. Merah. Marah. Merah. Marah. Buset udah marah lu. Kantong kresek. Merah. Merah. Lanjut. Bentar lagunya mati. Kue tawuning uripku. Jargonnya. Telolet. Tomcat. Telolet. Apa? Telolet. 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 Tompel. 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 Kepet. Kepet. Ngepet. Kepet. Ngepet. Kepet. Ngepet. Kol-kol, enggak ada kol-kol. Tolol. Lu ngapain gua tolol? Enggak. Apa sih? Ke? Ee. Kepet. Ngepot. Kepet. Kepet, ke. Ke? Enggak pas deh, enggak bisa gue ini, ke. No. Enggak boleh. Ini terakhir, ya Allah terakhir. Kepet. Trompet. Kepet. Apa sih terakhir apa? Ke. Yaudah, jangan gitu. Kepet. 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 Hantu. Hantu. Yeah. Hantu. Han. Ha. Hantu, hantu. Hantu. Belalang. Belalang. Hantu belalang. Sembah. Cepak. Sembah. Cepak. Se. Hantu belalang cepak. Dia abri hantunya. Sembah. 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 Lagi pelan ini. Ya, yeah, bodoh. Tapi gua ngomong kenceng ya.
Au. Aku. Au. Au. Oh iya. Malu banget. Malu banget. Yeay. Telor. Telor. Dadar. Dadar. Mahal. Bal. Mahal. Bal. Mahal. Mahal. Itu gue udah. Oh iya. Gue udah pakai lidah tuh. Lalu gitu gue. Gak mau. Minum. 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 Susu. Susu. Rasa. Kacang. Kosong. Rasa. Kacang. Ra. Nanas. Rasa. Minum susu. Minum susu rasa. Minum susu rasa semangka. Minum. Susu. Susu. Rasa. Halo? Apa? Minum susu. Minum. Susu. Susu. Rasa. Kacang. Kan tadi sudah rasa. Kacang. Minum susu rasa. Minum susu kacang. Minum susu rasa, Lin. Minum susu kacang? Enggak dong, minum susu rasa semangka. Oh, minum susu rasa kacang. Minum susu rasa semangka. Minum susu rasa cempaka. Minum susu rasa semangka. Minum susu rasa cempak. Semangka. Semangka. Minum susu rasa sempak. Minum susu rasa semangka. Hah? Minum. Ah, lagi itu, tau gak denger. Minum susu rasa semangka. Satu-satu lagi deh. Minum. Minum. Susu. Susu. Rasa. Rasa. Semangka. Semangka! Ini apa sih? Sempak ini. Krepes. Tipis. Krepes. Lipis. Tipis. Krepes. Ya, semacam. Krepes. Lipis. Krepes. Ka, ke. Tipis. Ka. Ka. Krepes. Kempes. Krepes. Kempes. Ya. Kempes. Kak, dong. Kemper. Krepes. Kemper. Krepes. Lemper. Krepes. Kempes. Krepes. Lempes. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah. Krepes. Lemes. Krepes. Krepes. Lempes. Krepes. Lemes. Oh, ya Allah, ya Robi. Penyebut gue. Krepes. Apa sih? Krepes. Oh. Susah banget lagi. Wah, lagi. Krepes. Ulang lagi. Krepes. Krepes. Mursid. Musid. Mursid. Musid. Mursid. Musjid. Mur. Mursid. Musid. Mursid. Mur. Susah. Mur. R. N. R. N. R. R. E. Musid. Dikit lagi. Musik. Mursid. Musid. Mursid. Musid. Lezat. Musil. Mursid. Musid. R. Pakai R. E. Nusik. Pakai R. Nu. Musim. Berantem yuk! Mursid Ali. Musid. Mursid. Krepes, mursid, lezat. Krepes. Tadi krepes. Krepes yang pertama, Ali. Krepes. Mursid. Anjir, susah banget sih. Mursid. Sama. Lezat. Ya udah. Krepes, mursid, lezat. Ya. Ya Allah.